welcome back to my channel. Hai, saya adalah Sel dari Iema. Hari ini Iema akan share dengan anda tutorial makeup no foundation. So, jom kita start. Okay, first kali sebelum Iema nak makeup, biasanya Iema akan prep muka dulu. So, Iema akan pakai suplemen. Okay, ini adalah suplemen daripada Mary Kay, iaitu Intense. Ini adalah texture dia, sangat creamy and sangat-sangat best. So dia nampak lebih lembap dan lebih glowing kan. So pastikan anda punya kulit tu cukup lembapan. Next, Iema akan pakai SPF juga. Okay, ini adalah SPF Iema. Okay, next untuk mata Iema akan prep menggunakan soothing eye gel. So ini adalah texture soothing eye gel. So, muka Iema dah siap prep. So, sekarang jom kita start makeup. So, hari ni konsep makeup Iema adalah no foundation. So, Iema tak akan gunakan foundation dalam tutorial ni. So, Iema akan gunakan, tada! Iema akan gunakan concealer sahaja. Okay? So, jom kita start. So, concealer ni Iema akan letak pada beberapa tempat sahaja. Bukan satu muka tau Iema letak, tapi beberapa tempat atau beberapa point sahaja. So, first kali Iema akan letak di sini. Next, Iema akan letak di sini. Next, Iema akan letak di sini. Okay, so jom kita tengok apa yang berlaku. So, Iema akan dabkan dengan brush foundation. So, dekat beberapa tempat tadi, Iema just dab and mana yang lebihan Iema akan cover, mana-mana celah yang Iema perlu cover, okay? Just gunakan yang beberapa dot Iema letak itu sahaja. Tada! Ha, nampak tak? Sebelah sini Iema dah pakai concealer. Sebelah sini belum pakai lagi. So, nampak tak beza dia? Okay, so kalau tengok kat sini, Iema nampak celah tu dapat dikaburkan. Celah tu dapat, macam Iema kan ada part-part gelap kan. So, celah tu dapat disorokkan dengan concealer ni. Dan dalam masa yang sama, dia tak nampak heavy. Dia tak nampak macam makeup tebal. Tak. Sebab Iema tak pakai foundation. Iema just pakai concealer sahaja. So, jom ke sebelah pula. Nampak tak? Dah siap untuk concealer sahaja dekat muka. And next, Iema nak bentukkan sedikit kening and pakai mascara dan juga eyeshadow. Okay, untuk kening, kalau anda nak nampak lebih kemas, anda boleh pakai concealer dekat dia punya bawah dan juga atas lah. Okay. So next, Iema akan pakai eye colour yang ni. Okay, so next Iema akan pakai liquid eyeliner. Okay, so jom kita pakai mascara.
next, Iema akan pakai blusher pula. Okay, next, kalau anda nak pakai powder, so anda boleh pakai powder juga. So hari ni Iema akan pakai translucent powder. Kalau anda suka nampak lebih glow, boleh pakai highlighter juga. So ni contoh Iema nak pakai highlighter dekat cheek ataupun pipi Iema. Highlighter ni anda letak sikit je, sikit je, tak perlu banyak-banyak. Sekali jom kita pakai lipstick. Kalau anda suka colour nude, boleh pakai colour macam ni. Okay, Iema nak tambah sikit lah dekat tengah ni, colour pink-pink sikit. Okay, so ini adalah look yang Iema buat untuk anda, tutorial untuk anda, okay, khas untuk anda, iaitu no foundation. So walaupun tak pakai foundation, still nampak berseri, still nampak natural and nampak sangat light. Maksudnya tak nampak heavy dengan makeup. So sangat-sangat cantik. Okay, so sekian saja tutorial Iema pada hari ini. Hopefully membantu anda. And sekiranya anda suka video ni, jangan lupa untuk like, share and turn on button notification. And jangan lupa untuk subscribe Official dalam 3 saat. 3, 2, 1.